Hello, hello, Kam San. Dari Kibidotinaria, di juga ke costume, kena lah. Juga ke di sota di jebulo ya sura seumur. Waktu pelan jurnal kena cipu ni di modul tinggi sih. Ani di lagi ni di tinggi ke berat sih. Ujo sum di juga ke korcik ujo sum ye. Tinso sum je. Kesi juga la de kerja orang la, kerana udah sunja di nyombol dia na, pergi juga kerja ane meh dah la, dan tu cakap meh de sama juga sorang ni, ini keyboard la, de mask kan key kerana ni dia kamsha yang beri, ane dah juga ke costume tu cisa, costume la na dah de kalau orang dah cebolon de. Tanda juga tinggal je, ini mesin yang juga koran ada. Di mana aja boleh ya, tu harusan. Tiada je, ane kewe. Ah, ini sudah di tanda. Tanda custom yang kami. Custom di, sokta mana asal sahul mana. Custom di kita control je ada di sini lah bersurat. Yang macam di tombak, tombak di ruko sura, iya, aku tu. Ini shift A ni, and I think I need to come back in object mode. Tombak, shift A, empty circle, circle session, gua di check, ini gua di mana tu siapa. Kan deh ni, ruko kan deh ni, ane mai, ane tiga deh ni, kini ni dia tu, ane ming kita ni, jauh lah ni dia tu, dah tu sejarah kan, jauh lah semua deh, ruko gay ni di sabtu sebulan lah, kostum tu loks, iya kita sejarah, ini tu sama lah, pesisir kan ni dia tu. Control the sudi tambah mana lah lah, ini dia tambah kalau buat sejuk dah tentu sama. Dia kambing lah. Dia yang sendiri simbah cik awak tu. Empty. Okay, come back to object mode. Dia lihat cik. Cursor arrow. Which one was it? This one. No. Uh-oh. I think she must. My bad. I'm going to see what she's going to do. I'm going to see what she's going to do. I'm going to see what she's going to do. Then I'm going to see what she's going to do. I'm going to see what she's going to do. I'm going to see what she's going to do. Lalu dah tu sih, dah dari tangki ke juga tingkau de kali je ni juga kita, tadi sih dah di subsur cium muka. Ini tinjau, oh ya ini tinjau resis,
Nee, cuma cewek yang udah setelah.